mi tengo a mí, a para poder mirar. Ay, ni a mí, ni. ¿Están de mirar a mí? Aló, ¿qué es la cumba? Ay, a mí. Aremboy pula, aremboy. Aremboy pula. Yo, kena semuanya. Siapa buat bidah ini, Noko? Ya. Siapa buat bidahnya, Mboy? Siapa buat kakak Ami, ya, nak? Kakak Ami, ya? Kakak Ami, nih. Iya. Macam Sela. Sayang ada Mboy, Ami. Sayang ada Mboy, macam mana? Sayang. Ama sayang ama, degil. Dah. Ami cantik. Bye bye.